Hello，梁某美，哦，可能摸啊，头脑当当，摸摸拉肚当脐然啦，屎准备哈，了，你赶紧的。Hello，东南大。看双手，阿飞麦当劳，木斯老干爹。跟冷血了你喽！这就本了吧，干不弄快。下来我感觉又没嘛，这就。反正还没开始的快么？而且刚改变还没的，现在变了哈。下来我感觉还。开始都，我说那所有的面前肯定的都。El bro itu lah bang. Ah, kedua. Cuma apa apa ni lah, bukan tu apa ni lah. Ah, sebab orang tu tipu tu dek dek. Hai, dah orang tipu lah. Ah, easy tu dia tu tidak kau lah. Plan, oh plan up back mau tu tu lah tu. This is planning back. Kau susah tak? Yang kau lah susah tak? Kau tu tu lah. Lima orang. Kau tipat betul kau. I VDP orang kau lah, kau pemi tu ni. Yeah, mungkin spot share ni terus si tam. Yeah, bukan aku lah. Bukan lah. Hei, tu kan stok macam oh, insol lah macam oh, hei tu. Lagi lah, zara induk ke, sang kan dah ikhlas. Hei, kau dong cik ah. Oh, hei, zaman dia ni tak sih kan lu tak pingce, bukan lu pingce. Kaduk lu tika tak pingce, macam la. Enga. Tidur lu pingce, macam la kat itu. Ayo lepas tu mula lepas. Nau, nau sih lebih deh, nau sih. Kongkong. Huya. Kan siapa lawe, nak biar lawe. Aiy, nak lawe. Nak cakap apa lawe tu? Ah, mana itu ha? Tak mula pun ada. Nak cium siu. Yang mai cai em. Oh cai, macam, ah, kat tin pun ada orang dia, kat lah sahaja. Oh. Ah, tadi tu orang siapa tak don cai mi dua em? Ni apa lawe tak mi lo? Kom don lau kan kom ngai lau itu. Nih jin kau kalau mula tu kan ya. Lom tu number berapa lah? Nak tu kalau yang kom lau kau don tu ni. Nak tu juga yang kom tak tak don yo. Oh ya kom don ya. Skip to the good part. Okay.
搿路还有特别好。上去。那顶个，那顶个，那顶个哟。哎，侬好，豆豆，你讲呢？嗯，搿是也多，老多。明朝我们不会吃这来饭，吃了啊。啊，你妈的话。嗯。你爹妈来陪住，搿顿来豆豆的话，你当吃掉一路东东的啊。啊，你妈的话，那天杀了干的嘛？哎，打工打不用住。那可是多个没老白。心浓心共啊走向掉迷嘟那龙爱嘎鲁玛龙背的名嘎鲁奇那嘎恨亮都努得嘎恨顿藏音俺爹妈 ，Bible in， 昨天奶奶两顿突然问的啊，都发现看到个圣诞节礼物，昨天奶奶老两顿在当着，就是明天听。对，人没。